Selamat kembali ke Channel Jigo Chong dan hari ini kita akan sambung untuk bab 7 metoden -metode tingkatan 5 di mana kita akan lihat bahagian yang keempat. Jadi dalam video ni kita akan tumpukan perhatian kepada 7.2b iaitu plot kotak dan seterusnya adalah 7.2c membanding dan mentapset dua atau lebih set data terkumpul berdasarkan sukatan serakan yang sesuai. Jadi mari kita lihat yang pertama sekali iaitu 7.2b. Jadi untuk 7.2b itu kita akan belajar dahulu macam mana kita nak lukiskan plot kotak ini. Jadi plot kotak ni adalah merupakan satu perwakilan grafik dalam bentuk kotak dan sugut. Jadi di mana kotaknya? Kotaknya adalah rujuk kepada tengah-tengah ini. Lepas tu sugut tu adalah dua garis yang di tepinya. Jadi di sini anda perlu tahu untuk lukiskan plot kotak ni kita perlukan lima nilai yang kita perlu dapatkan daripada kita punya data dahulu. Jadi nilai tersebut adalah nilai minimum iaitu sempadan bawah bagi selang kelas pertama dan juga untuk nilai maksimum iaitu sempadan atas selang kelas terakhir. Jadi anda perlu tahu yang depan ni adalah sempadan bawah untuk kelas yang pertama dan yang nilai maksimum tu adalah sempadan atas untuk selang kelas yang terakhir. Dan di tengah-tengah untuk kotak tu kita akan ada tiga nilai yang lain iaitu kuartil pertama kuartil kedua atau median dan kuartil yang ketiga. Jadi kita perlukan lima nilai ini untuk lukiskan plot kotak dan biasanya kita akan nampak bentuk taburan data tu ada tiga jenis yang utama di mana kita perhatikan taburan simetri. Jadi maksudnya taburan simetri itu adalah kita punya kuartil kedua atau median tu adalah di tengah-tengah dan dua belah yang sebelah ni adalah sama rata. Itulah kenapa kita panggilnya sebagai simetri. Simetri tu maksudnya aa, biasanya apabila kita bahagikan sesuatu tu dia boleh menjadi dua belah yang sama rata. Jadi inilah taburan simetri. Jadi untuk yang kedua pula adalah pencong ke kiri. Jadi kita perlu tahu kirinya adalah sebelah ni dan ini adalah kanan. Jadi apabila dipanggil sebagai pencong ke kiri tu kita akan perhatikan bahagian kiri tu adalah lebih panjang. Ha, jadi anda akan nampak sugut so bahagian kiri tu adalah lebih panjang aa, sama juga untuk kotak tu dia akan nampak lebih panjang di dalam ni lah jadi itulah penjong ke kiri manakala untuk penjong ke kanan tu anda akan perhatikan yang bahagian kanan tu dia akan lebih panjang jadi sebegitulah tiga jenis tapak untuk taburan yang utama jadi seterusnya kita akan lihat contoh macam mana kita lukiskan kita punya aa, plot kotak tu. Jadi biasanya untuk plot kotak tu kita akan ambil maklumat tu daripada satu ogif lah dan untuk ogive tu kita dapat tentukan kita punya kuarter pertama, kuarter kedua dan kuarter ketiga yang diperlukan untuk lukiskan kotak tersebut. Selepas tu kita juga perlu lagi dua nilai iaitu aa, nilai minimum dan nilai maksimum. Ingat nilai minimum tu adalah daripada sepadan bawah kelas yang pertama manakala untuk maksimum tu adalah sepadan atas kelas yang terakhir tu. Jadi di sini kita lihat daripada kita punya Ogive uh, tu kita boleh tentukan limit nilai tu jadi di sini untuk minimum tu adalah sempadan bawah daripada kelas yang pertama ni lepas tu untuk maksimum tu adalah sempadan atas untuk kelas yang terakhir tu selepas tu kita perlu tentukan kita mereka dudukkan kuartil pertama kedua dan ketiga tu jadi macam mana kita tentukan tu kuartil pertama tu kita akan gunakan 1.4 Terhadap dengan kita punya jumlah kekerapan iaitu 90, maka dapat 22.5. Jadi anda perlu bacakan kita punya paksi Y. Lepas tu carikan nilai daripada paksi X tu. Jadi untuk kotak pertama tu dia adalah berada di sini. Jadi sebenarnya saya sudah dapatkan nilai tu daripada contoh buku tu lah. Jadi kita punya kotak pertama tu adalah 116. Kotak kedua tu kita perhatikan kedudukannya adalah 45. Maka cari daripada 45 ni. Jadi lukiskan sehingga anda sentuh ogive tu lepas tu turun ke bawah dan kuarter kedua tu adalah sama dengan 123. Dan untuk kuarter ketiga tu kita akan terapkan dengan 3.4 dan dapati kedudukannya adalah ke 67.5 jadi carikan 67.5 di sini. Jadi sampai kita meny ogive tu turun ke bawah dan di sini bacaan tu adalah 128. Dan kita punya nilai minimum. Nilai minimum kita tu adalah daripada sempadan bawah kelas yang pertama iaitu 80. Dan nilai maksimum kita tu adalah sama dengan 150. Jadi selepas kita sudah berjaya mendapatkan lima nilai ini, maka kita boleh lukiskan plot kotak tu. Jadi saya akan pindahkan nilai ini ke bawah sikit untuk memudahkan kita lucuk bersama. Jadi kita perlukan kertas graf untuk lukiskan secara tepat lah. Sebab kita perlu tandakan nilai itu mengikut aa, kedudukan yang betul. Jadi pertama sekali kita perlu plotkan skalanya dahulu. Jadi di sini kita boleh mula daripada 80 dan kita plotkan sampai 150 lah. Boleh mulakan dengan 80. Lepas tu 2 cm tu kita kira 10 lah. Jadi di sini 90. Lepas tu 100. 110. 120. 130, 140 dan 150. Jadi di sini cun-cun lah. Jadi kita boleh lukiskan satu garisan lurus. Ha, uh, lepas tu kita boleh tandakan lima nilai ini. Dan anda perlu tahu untuk yang minimum dan maksimum tu sebenarnya adalah hujungnya lah. Dan kita ambil kotak tu hanya melibatkan kuartal pertama sampai kuartal ketiga sahaja. Jadi kita tandakan lima nilai ini dulu. Lepas tu kita, baru kita lukiskan lah. Jadi yang minimum tu adalah 80, maksimumnya adalah 150. Lepas tu kuartal pertama tu adalah 116. Jadi anda perlu tahu 2 cm di sini atau 10 petak kecil tu adalah sama dengan 10 unit. Maka satu petak kecil tu sama dengan satu lah. Jadi 116 tu di mana dia adalah di sebelah 11 110 ni 6 petak selepas 110. Lepas tu 123 iaitu Tiga petak kecil selepas 120 dan 128, iaitu dua petak kecil sebelum 130. Jadi kita boleh lukiskannya kotak tu dahulu. Jadi di sini tak ada bagi tahulah berapa besar atau kecil. Asal kita lukiskannya sahaja. Dan kita sambungkan dengan nilai minimum dan maksimum tu. Dan kita sudah berjaya untuk lukiskan plot kotak tu. Jadi plot kotak tu anda mesti kena pandai untuk carikan lima nilai itu dahulu lepas tu kita hanya tandakannya kan pada kertas graf di mana kita perlu plotkan titik itu mengikut aa, nilai yang sebenarlah jadi anda perlu pandai untuk bacakan skalanya jadi begitulah untuk plot kotak ni jadi mari kita teruskan kepada 7.2c iaitu membanding dan mentafsir dua atau lebih set data terkumpul berdasarkan sukatan serakan yang sesuai jadi untuk bahagian ni sebenarnya kita hanya bandingkan dua perkara sajalah atau dua jenis sukatan saja iaitu untuk min dan sisihan piawai. Jadi min tu sebenarnya adalah purata lah. Kalau kita perhatikan rumus di sini sebenarnya kita hanya jumlahkan kekerapan darab dengan kita data iaitu titik tengah bahagi dengan jumlah kekerapan. Jadi pernah ada pelajar yang tanya saya, Kenapa kita tidak gunakan nilai x sahaja? Dan sebab kalau kita lihat boleh tak kita bahagikan kita ambil kekerapan tu. Jadi jawapannya tidak boleh lah. Sebab kenapa? Sebab takkanlah kita nak ambil titik tengah sahaja kan. Jadi kekerapan darab dengan titik tengah tu maksudnya untuk titik tengah ini ada berapa kali yang muncul tu. Jadi anda mesti kena darabkan dengan kegerapan lalu baru anda bahagikan dengan jumlah kegerapan. Sebab ada pelajar yang tanya saya boleh tak buat macam ni iaitu potong-potong. Jadi jawapannya tak boleh. Jadi kita mesti kena jumlahkan kegerapan darab dengan kita punya titik tengah bahagi dengan jumlah kegerapan. Itu barunya adalah purata atau minah. Jadi untuk sisihan piawai itu, sebenarnya sisihan piawai itu adalah apa? Jadi ramai yang tidak tahu kenapa kita kirakan sisihan piawai itu. Kalau kita perhatikan rumus tu, sisihan piawai itu sebenarnya akan jumlahkan pia kekerapan darab dengan x kuasa 2 bahagi dengan kekerapan lepas tu tolak dengan kita punya min kuasa 2. Jadi di sini kenapa kita perlu buat begitu sebenarnya kita nak uji ketepatan atau konsistensi untuk data tersebut. Jadi nilai yang lebih kecil bermaksud perbezaan antara setiap data dengan min tu lebih kecil. Maka data tu adalah lebih tepat atau konsisten. Jadi biasanya apabila kita buat eksperimen atau kita nak uji satu set data tu tengok dia adalah konsisten atau tidak, kita hanya lihat adakah sisi hampiawan itu lebih kecil. Jadi lebih kecil bermaksud data itu taburannya adalah berdekatan dengan min. Jadi makin kecil sisi hampiawan itu maksudnya data itu makin konsisten. Maksudnya perbezaan tu semakin kecil lah. Itulah maksud sebenarnya. Jadi mari kita lihat contoh. Jadi contoh ni saya ambil daripada buku teks. Sebenarnya saya dapati penerangan untuk bahagian ni dia hanya bagikan dengan satu contoh sahaja. Jadi mari kita kaji contoh ni bersama. Jadi contoh 12, seorang ahli botanik menyemai 40 sampel anak benih pokok bunga raya daripada dua hybrid yang berbeza A dan B. Jadi di sini kita ada dua jenis bunga raya lah. Dan kita bagi kedua-dua hybrid ini di U bagi tujuan pengawasan dan pengawalan rapi supaya pokok bunga raya menghasilkan kelompak yang mekar. Jadi yang mekar tu maksudnya adalah bunga itulah yang bukaknya besar. Jadi jadual kekerapan di bawah menunjukkan diameter bunga bagi hybrid A dan hybrid B. Jadi di sini ini sebenarnya adalah diameter bunga tersebut. Berdasarkan min dan sistem piawai tentukan hybrid bunga raya yang menghasilkan kelompok bunga yang lebih mekar dan konsisten. Berikan justifikasi anda. Jadi di sini soalan tu memang minta kita carikan min dan sisi hampir Lepas tu kita bandingkan untuk kedua-dua set data ini. Jadi di sini kita hanya perlu kirakan Jadi biasanya apabila kita nak kirakan sisi hampir y tu, kita memang kena wujudkan satu jadual untuk memudahkan kita buat kiraan. Jadi jadual tu diwujudkan supaya kita dapat tentukan jumlah kekerapan. Lepas tu titik tengahnya iaitu nilai yang kita akan gunakan untuk selang kelas supaya kita dapat kirakan ha, untuk kita punya jumlah kegerapan dalam data tu. Lepas tu kita perlu terapkan kegerapan dengan data iaitu titik tengah. Lepas tu x kuasa 2 untuk kita kirakan fx kuasa 2 tu. Jadi akhir sekali itu sebenarnya kita hanya perlukan tiga nilai ini supaya kita boleh masukkan ke dalam rumus. Jadi di sini untuk jimat masa tu saya tidak terangkan secara terperinci macam mana wujudkan jadual tu lah. Jadi saya harap anda rujuk balik video sebelum ni untuk lihat macam mana kita wujudkan jadual ini. Jadi di sini saya akan guna terus tiga nilai itu untuk kita masukkan bersama dalam rumus untuk kirakan nilai tersebut. Jadi untuk min kita tu kita sebenarnya hanya gunakan jumlah kekerapan darab dengan kita miani ni titik tengah iaitu 574 bahagi dengan jumlah kekerapan iaitu 40. Jadi kita hanya ambil nilai tu daripada jadual tu Lepas tu tekan kalkulator. Jadi nilainya adalah 14.35. Jadi manakala untuk kita punya uh, sisihan PY itu kita masukkan ke dalam rumus ini pula. Jadi jumlah kekerapan darab X kuasa 2 tu di mana? Daripada sini. Jadi kita masukkan nilai itu 8,253.2. Bahagi dengan jumlah kekerapan 40. Tolak dengan kita punya min dan kuasa 2 kan. Lepas tu tekan kalkulator sahaja. Dan kita dapat nilai ni adalah 0.6384 dan kita sudah berjaya untuk dapatkan min dan sisi piawai untuk aa, bunga raya hybrid A. Jadi kita perlu ulang langkah yang sama untuk hybrid B supaya kita dapatkan nilai min dan juga sisi piawai tersebut. Jadi sama juga sebenarnya kita nak ambilkan tiga nilai ini untuk kita masukkan ke dalam rumus sahaja. Jadi jumlah kekerapan dalam dengan kita punya tengah tu adalah 564 bahagi dengan 40. Jadi kita tekan kalkulator. Kita dapat ni 14.1. Dan kalau untuk siampi awal tu kita masukkan 7972 bahagi dengan jumlah kekerapan. Tolak dengan kita punya min kuasa 2. Jadi sama juga kita tekan dengan kalkulator sahaja. Dan kita dapat ni adalah sifar perpuluhan 7. Jadi sekarang ni kita perlu bandingkan nilai daripada dua set tu. Jadi kalau kita bandingkan mean daripada bunga raya A tu adalah lebih besar berbanding dengan mean daripada hybrid B. Jadi ini bermaksud hybrid A tu bunga rayanya adalah lebih mekar. Maksudnya diameternya lebih besar lah. Manakala kita lihat data tu adakah dia konsisten ke tidak kita lihat kepada piawa piawan. Dan dapati set A tu atau bunga raya A tu mempunyai sisian piawai yang lebih kecil maksudnya nilai itu lebih tepat atau lebih konsisten jadi sebenarnya kita hanya ambil dari persoalan tu kita jawabkannya lah jadi selepas tu kita perlu tuliskan satu atau dua patah ayat untuk kita justifikasikan jawapan kita jadi di sini memang kita dapati untuk bunga raya hybrid A ini adalah lebih mekar dan konsisten jadi kita hanya tuliskan bunga raya hybrid A. Ha, kerana minnya lebih besar atau lebih tinggi dan nilai sisihan piawai lebih kecil. Ha, macam tu sahaja. Jadi kita hanya terangkan sahajalah kenapa kita bagi tahu adalah bunga raya hybrid A. Sebab anda perlu tahu min itu sebenarnya adalah diameter untuk kelompak bunga tu. Jadi lagi besar tu maksudnya lagi besar kelompak bunga tu. Jadi di sini kita juga perlu terangkan sisi piawai itu. Sisi piawai itu sebenarnya adalah perbezaan antara min dengan setiap nilai itu. Jadi lagi kecil tu maksudnya lagi konsisten lah. Jadi begitulah caranya macam mana kita bandingkan dua atau lebih set data tu. Jadi kita hanya lihat kepada min dan juga sisihan piawai. Jadi begitulah untuk bahagian ini iaitu kita sudah belajar macam mana lukiskan plot kotak dan juga macam mana kita banding atau tafsirkan dua atau lebih set data tu menggunakan sukatan serakan yang sesuai iaitu min dan sisihan piawai sahaja. Jadi kalau rasa video Jiko Chong ni membantu jangan lupa untuk tekan like dan subscribe channel Jiko Chong. Untuk belajar bersama Jacob Chong. Jadi selepas ni jangan lupa untuk cuba latihan dalam buku teks untuk menguji kefahaman anda. Jadi begitu sahaja untuk video kali ini. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi.